누나 저는 뭐 잠깐 Bagi Fatia masuk. Baru lebih cepat sikit. Fatia di sebelah sana. Fatia, you satu orang yang bercakap 1, 2, 3 tu. Ha? You punya kiri. Kiri. So kiri dulu ha. Kiri. Okay, kita testing. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, kiri. Kanan, kiri, kanan. Itu aja, closing lah. 15 second lah. You perform lah. Kalau dia tak habis, you keep on kiri kanan lah. Kiri kanan. Kiri kanan je. Kiri kanan tak habis. Nanti air lah, cut lah. Okay. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Kalau tak habis, you keep on kiri kanan. Semua. Tapi dia tak cuci ni. Bukan phone ni nak buat apa? Tak, bos nak. Nak music je. Haa, bos nak music dulu. Nanti Ruby pandai kan? Nak record ke music? Haa, music dulu. Ruby, music dulu nanti you dah come. Music dulu. Mana pula tu? Word ke? You cakap action kita lah. You kena cakap action. Nampak semua? Okay. You sana kena action kita start. Tengok dia macam tak. Ini. 1, 2, 3, action. 1, 2.